dan sudah bersedia untuk mengulas lebih lanjut. Saya mempersilakan Arina Najwa Ahmad Said, merupakan pengarah Bawah Grup Asia Malaysia. Saya nak ucapkan terima kasih Arina kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Daripada data SDG menunjukkan pencapaian indikator SDG Malaysia pada tahun 2022 semakin meningkat, berada pada tahap atau momentum positif. Apakah reaksi Arina sendiri kepada laporan yang diterbitkan DOSIM ini? Jika diteliti, sejumlah 68% bersamaan 99 indikator menunjukkan peningkatan positif bagi tempoh tersebut. Ya, terima kasih. Pertamanya, sememangnya ia adalah satu petanda yang positif. Kerana pertamanya, ia bermakna kerajaan mengambil berat indikator SDGs. Oleh itu mereka monitoring dan juga mereka juga mengeluarkan dana supaya negara Malaysia boleh mencapai indikator SDG yang lain. Itulah pertamanya. Keduanya, mungkin yang lebih terperinci adalah indikator-indikator yang lain yang dapat support indikator yang paling besar. Contohnya, seperti yang ditunjukkan tadi, kadar pengangguran menurun. Tetapi mungkin indikator-indikator yang lain boleh dilihat adalah apakah types of pekerjaan yang telah diambil oleh warga Malaysia dan adakah mereka mempunyai gaji yang wajar juga. Jadi mungkin petanda-petanda yang lebih besar tu atau indikator yang lebih besar tu sangat bagus, tetapi dengan lebih terperinci mungkin kita boleh lihat apakah yang lebih what's deeper that goes into those indicators. So dari high level, daripada surface level memang bagus. Satu petanda positif lah yang indikator ini meningkat. Dan kita berharap juga prestasi indikator SDG pada tahun 2023 adalah lebih baik. Jadi bagaimana Malaysia merancang untuk pastikan kelangsungan peningkatan positif dalam indikator SDG pada tahun hadapan dan juga untuk jangka panjang? Pertamanya, apa yang negara Malaysia yang sedang tengokkan adalah kepada RMK 12. Itulah satu dokumen yang lebih besar, the main document that the government of Malaysia is looking at to ensure yang SDG yang lain dapat dicapai lah. Dan juga untuk align those SDGs kepada elemen dokumen-dokumen negara yang lain seperti NETR, seperti NIMP dan juga bajet. Jadi itulah untuk jangka masa yang panjang. Tetapi kami tahu apabila ada elections, apabila ada PRU, elemen-elemen ini akan ditukar, tetapi kami lihat juga walaupun kerajaan akan tukar, dokumen seperti RMK 12 ini masih menjadi the main document yang menjadi reference kepada kerajaan jugalah. Kalau kita nak lihat daripada usaha, bagaimana pula daripada cabaran, rintangan ataupun risiko yang dihadapi oleh Malaysia dalam mencapai matlamat pembangunan mampan ini, mengikut konteks ekonomi semasa dengan ketegangan geopolitik iaitu external factors yang kita boleh panggil? Pertamanya adalah pendidikan. Kami lihat when we talk about SDGs, kebanyakan perbincangan ini fokus kepada private sector. Ya, memang private sector mempunyai peranan yang lebih tinggi, tetapi kami lihat kalau untuk mendapatkan prestasi yang lebih tinggi dan lebih dihayati oleh rakyat Malaysia, rakyat-rakyat lain juga patut menghayati SDG ini. So pendidikan dari segi universiti, semakin ramai anak-anak muda kisah mengambil prihatin pada SDG. Jadi pendidikan ini harus diluaskan. Bukan setakat pada anak-anak muda tetapi juga kepada SMEs. Kerana kebanyakan SMEs mereka ingin adopt dan ingin improve prestasi atau indikator SDGs, tapi mereka hanya perlukan tahu apakah indikator-indikator yang kerajaan ingin memberi fokus kepada dan juga apakah prestasi yang ingin dicapai. So pendidikan adalah satu elemen. Keduanya adalah juga dana dan juga support. Jadi kami lihat kepada especially SMEs, what kind of support dan funding akan diberikan, especially kalau kita lihat kepada kelestarian alam sekitar. Kalau kelestarian alam sekitar ni mempunyai dana yang lebih besar, kadang-kadang especially if you're looking into renewable energy atau clean energy, dan apakah support yang akan diberikan kepada kerajaan. So itu adalah salah satu cabaran atau rintangan yang mungkin dihadapi jugalah. Selain daripada pelan jangka panjang untuk mengukuhkan matlamat SDG Malaysia ini daripada NETR, NIMP, bajet dan juga KSP RMK 12, jadi bagaimana untuk kita teliti peranan masyarakat dalam menyokong usaha Malaysia? Pertamanya, kadang-kadang pada rakyat Malaysia, mereka tidak menghayati SDG kerana mungkin mereka tidak faham apakah impak
aktiviti mereka kepada SDG. Jadi dia tidak relatable. Kadang-kadang kepada rakyat Malaysia seperti yang saya dikatakan tadi oleh pendidikan, itu merupakan peranan yang sangat penting. So mereka perlu dididik dari muda pertamanya apakah impak-impak behavior mereka kepada SDGs. So if you're looking at environment, if you're looking at gender equality, so pendidikan ini haruslah dibuatkan dari mula dan juga dari for at a very young age. Dan kalau kami lihat kepada masyarakat yang lain, kadang-kadang kalau kita lihat persoalan SDG ni mungkin tidak sepenting kerana mereka masih merisaukan hal-hal yang lebih penting daripada untuk mereka seperti cost of living, cost of goods, adakah mereka mempunyai gaji yang cukup. Kalau yang basic needs tidak not taken care of, mereka tidak akan kisah kepada SDG. Saya tidak akan kisah kepada kesaksaan jantina, saya tidak akan kisah kepada kelestarian alam sekitar. Jadi kita untuk make sure that prestasi SDG ni akan meningkat, kami also kena make sure that society is taken care of and are able to care about SDGs. Bagaimana pula daripada segi dasar dan polisi, terdapat sebarang keperluan untuk menyelaraskan dasar atau inisiatif baharu bagi memperbaiki pencapaian Malaysia dalam indikator SDG yang belum mencapai peningkatan positif? Saya rasa negara Malaysia ni mempunyai satu foundation yang sangat bagus dan ada kebanyakan perundangan adalah in place. Saya rasa satu cabaran adalah dari segi monitoring dan juga implementation. Apakah seperti saya cakapkan tadi, apakah indikator yang lebih terperinci yang dapat menyokong indikator yang lebih besar? Kami lihat tadi kadar tahanan telah menurun, tetapi kami juga semua tahu Malaysia juga ada isu migran ataupun refugees. Adakah itu juga dapat masukkan kepada isu tahanan, especially sekarang kami lihat keganasan kepada Palestin semakin meningkat. Apakah respons negara Malaysia kepada hal itu dan adakah itu juga salah satu indikator kepada indikator SDGs. Jadi saya rasa itulah yang kita patut lihatkan. Walaupun the larger numbers are good, tapi apakah indikator-indikator yang terperinci yang dapat kita lihat supaya dapat meningkatkan prestasi tersebut? Arina, berbakikan 2 minit lagi. Mungkin boleh kongsikan dari segi penanda aras yang diletakkan oleh negara-negara maju contohnya. Mereka mempunyai dana yang besar, teknologi yang lebih maju. Adakah ia adil bagi negara membangun seperti Malaysia dan juga negara yang lebih miskin? Definitely not. Saya rasa itu adalah satu kritik isu kelestarian alam sekitar, especially di COP28 baru-baru ini. Negara-negara yang lebih besar adalah the biggest polluters, in the world. Negara Malaysia mungkin kurang daripada 1% when it comes to carbon emissions contohnya. Jadi yang patut take the lead adalah negara-negara yang lebih besar. Itulah pertamanya. Keduanya, negara-negara yang lebih besar seperti yang dikatakan tadi mempunyai teknologi yang maju, mereka patut juga memberi sokongan kepada negara-negara yang kecil. Dan juga indikator yang digunakan tidak haruslah sama. It cannot be a copy and paste. Kerana negara-negara yang kecil mungkin mempunyai definitely isu-isu yang lain, environment yang lain, especially when you're looking at climate change. Jadi ia tidak bolehlah decided pada negara US ataupun negara UK dan implemented di Malaysia. It has to be a local approach dan something that Malaysia has to challenge. Kerana Malaysia juga negara yang masih developing, we're developing country, we're an emerging economy. Kita tidak boleh ikut sahaja cara ataupun roadmap yang dibuat oleh negara-negara yang lain. Walaupun indikator SDG Malaysia menunjukkan peningkatan, namun banyak lagi usaha yang perlu dikukuhkan, ditambah baikkan agar kita dapat ataupun Malaysia dapat memastikan kelangsungan dalam peningkatan positif dalam SDG ini. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Arina Najwa Ahmad Said merupakan pengarah bawah grup Asia Malaysia dan semua ini akan kami rangkumkan dalam astrawani.com dan semua platform digital Astrawani.